Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dengan lafaz Bismillahirrahmanirrahim, saya dengan sukacitanya merasmikan penutupan Majlis Karnival Kuala Selangor 2022 bersempena dengan ulang tahun pertama Majlis Perbandaran Kuala Selangor. Sekian, terima kasih. Menjunjung kasih tuanku. Sebagai tanda menjunjung kasih, majlis menjemput dan mempersilakan yang berbahagia Datuk Sri Sundaraju anak lelaki Somo untuk mempersembahkan cenderamata.